seluruh dunia. Dan inilah yang telah pun dilakukan oleh negara lain seperti jiran kita Indonesia yang memberikan tugas tanggungjawab negara pada atashe pendidikan dan kebudayaan. Indonesia lebih laju kerana Indonesia sudah menitipkan guru-guru bahasa ke Selatan Thai. Malah mereka sedang berusaha sekarang ke Kamboja. Di Indonesia berkali-kali disebut mereka terus menggunakan memperjuangkan ekonomi dan sebagainya dalam bahasa mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di kesempatan kali ini. Gimana nih kabarnya? Oke, mudah-mudahan buat teman-teman yang tonton video ini kabarnya selalu sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Oke, di kesempatan kali ini saya akan mereaksi sebuah video dengan judul Malaysia perlu contohi Indonesia untuk bisa memartabatkan bahasa Melayu. Oke, satu buah judul yang menarik. Seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Tapi di Malaysia ini agak pelik. Dikatakan bahawa kalau nak bangunkan sains dan teknologi itu perlu tinggal bahasa Melayu. Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia jelas menyebut bahawa bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu. Namun, selepas berpuluh tahun merdeka, penggunaan bahasa kebangsaan masih menjadi isu dan polemik yang tidak berkesudahan. Ini berbeza dengan negara-negara lain di mana mereka telah berjaya membangunkan bahasa mereka dengan baik. Mengapa Malaysia tidak dapat mencontohi negara-negara tersebut? Untuk menggerakkan satu gagasan baru iaitu yang disebut sebagai diplomasi kebudayaan, termasuk mengembangkan, mengangkat bahasa, sastra, budaya dan segala warisan negara di peringkat antarabangsa, khususnya melalui kedutaan-kedutaan utama di seluruh dunia. Dan inilah yang telah pun dilakukan oleh negara lain seperti jiran kita Indonesia yang memberikan tugas tanggungjawab negara pada atashe pendidikan dan kebudayaan Indonesia. Maka itu kita dapati yang terkenal, tersohor di seluruh dunia ialah yang dikatakan Indonesian Studies, pengajian Indonesia. Kerana Studies, ya. Kerja kuat mereka telah menghasilkan pengiktirafan terhadap pengajian Indonesia. Saya ada pengalaman yang saya kira penting. Saya ditugaskan oleh kerajaan Malaysia sendiri 5-6 tahun dan 2 kali di negara Republik China. Di Beijing Foreign Studies University, tempat saya dihantar itu, sekarang 120 bahasa asing dalam konteks dengan foreign studies, pengajian asing yang diajarkan di negara China. Tetapi tidak pernah mana-mana universiti, mana-mana jabatan pemerintah di sana yang akan menggunakan bahasa asing untuk saluran diplomasi dan sebagainya. Tetap bahasa Mandarin digunakan khidmat jurubahasa yang tidak ada masalah kerana telah dilatih ratusan bahkan ribuan sekarang mahasiswa dan juga peringkat sarjana yang menguasai bahasa asing dengan baik, hingga 100 lebih bahasa asing. Dan apa kesannya kita dapati? Negara China sudah mula menjadi kuasa pertama ekonomi dunia. Kita rasa pihak jiran kita, Indonesia lagi-lagi ya, kita sedang berusaha bersungguh untuk memperluaskan bahasa Indonesia. Indonesia lebih laju kerana Indonesia sudah menitipkan guru-guru bahasa ke Selatan Thai. Malah mereka sedang berusaha sekarang ke Kamboja. Dan ini tidak dilakukan oleh kita di Malaysia. Ya, kita mungkinlah berapi-api bercakap, Gapena sendiri minta, ya, tapi Gapena sendiri terbatas kemampuannya. Kerana dia memerlukan modal besar. Ya, walaupun modal besar Gapena tadi sebut Sekretariat Malta Bangsa di zaman Allahyarham Tan Sri Ismail dan ditubuhkan. Tapi sekarang Sekretariat Bangsa sudah tak ada lagi. Dan itu Gapena perlu mencari jalan-jalan lain untuk berusaha memantapkan kembali tugas-tugas berkenaan. Satu lagi perkara yang perlu kita sedari juga, Singapura juga sedang berusaha ke arah itu. Ya, bagaimana cara diplomasinya dan politiknya yang berhormat Perdana Menterinya berusaha berucap dalam bahasa Melayu. Dan sekarang ini juga melalui Pusat Bahasa Melayu, Malay Language Center, berusaha mempertingkatkan kemampuan bahasa Melayu Singapura. Jadi ini semua kalau perlu insafi, di Brunei tak ada masalah. Jadi kalau kita tidak berusaha sungguh-sungguh, yang ada masalah Malaysia sendiri ya. Semua kedutaan kita atau pejabat-pejabat tinggi kita dalam sebagai agensi yang berfungsi untuk memperluaskan bahasa Melayu, kalau kita tak buat, gagallah kita. Timbul semacam satu dilema bahawa kalau nak bangunkan sains teknologi ini perlu ditinggalkan bahasa kita.
Tetapi daripada segi realiti yang berlaku tak macam itu. Jepun tidak terbangun, Jepun membangunkan sains teknologi tanpa meninggalkan bahasanya, tanpa meninggalkan budayanya, tanpa meninggalkan nilai-nilai yang dibangunkan oleh orang Jepun itu. Malah nilai-nilai Jepun itu dibangunkan seawal pelajar sekolah tadika lagi. Begitu juga dengan bangsa Korea, begitu juga dengan bangsa Jerman, begitu juga dengan bangsa Perancis. Malah orang Turki ini pun menunjukkan contoh yang baik kepada kita juga. Di Indonesia berkali-kali disebut mereka terus menggunakan memperjuangkan ekonomi dan sebagainya dalam bahasa mereka. Tapi di Malaysia ini agak pelik. Dikatakan bahawa kalau nak bangunkan sains dan teknologi itu perlu tinggal bahasa Melayu, perlu menggunakan diinggriskan ataupun setidaknya istilah-istilah itu ya kita tengoklah Bangi Gateway-nya, Bangi Centralnya hanya daripada CENTRAL menjadi SCENTRAL. Terima kasih kerana menonton. Oke teman-teman, ya demikian ya dilema bahasa di Malaysia. Satu sisi Malaysia ingin memperjuangkan bahasa Melayu, tapi di sisi lain ketika ingin memperjuangkan bahasa Melayu untuk bisa dimartabatkan, tapi respon ataupun bagaimana cara masyarakat Malaysia menyikapi bahasa Melayu sebagai bahasa negaranya itu tidak begitu antusias, ataupun cara penggunaan bahasa Melayu pun tidak baik ataupun kurang baik, karena seringnya masyarakat Malaysia mencampur adukan dengan bahasa Inggris, dan juga masih banyak warga Malaysia terutama yang bukan Melayu, Cina biasanya itu masih susah untuk bisa mempelajari bahasa nasionalnya di Malaysia, yaitu bahasa Melayu. Bahkan ada yang tidak boleh, ada yang tidak bisa berbahasa Melayu. Inilah satu dilema yang dihadapi oleh Malaysia dalam gencarnya Malaysia untuk bisa mengangkat, memartabatkan bahasa Melayu di sana. Berbeda dengan Indonesia yang selalu menjadi perbandingan para pejuang di Malaysia. Bagaimana Indonesia sangat kekeh, sangat antusias, terutama masyarakatnya, untuk bisa menggunakan bahasa Indonesia dengan baik, serta perjuangan para pemerhati bahasa. Hingga sampai sekarang alhamdulillah bahasa Indonesia bisa terpilih sebagai bahasa resmi di UNESCO. Inilah suatu kenyataan yang sampai sekarang ini persoalan bahasa di Malaysia masih terus diperbincangkan, masih terus dipersoalkan. Oke, demikian teman-teman. Menurut teman-teman gimana? Silahkan teman-teman bisa berkomentar, dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.